2. Usahakan ini narik ya. Jadi kita 3. Ini tarik. 4. Bendy, jangan ini. Gerakan ayo. Kedua, tepuk jari. 2. Ayo bapak kau gini. 3. 4. Semangat ya. Jalin tangan. 1. 2. 3. 4. Silang ibu jari. Benerin lagi ya. 1. Silang ibu jari. 2. Satunya. 3. Kembali. 4. Aduk kelingking. 1. 2. Tetap napas teratur. 1. Tetap napas seperti biasa. 2. Ketok pergelangan. 1. Sini. Sini, lan. 2. 2 pindah. Sini, ketok lan. Nadi. 1. 2. 2. Tekan jari. 1. Tekan. 2. Buka dan mengepal. 1. 2. Menepuk punggung tangan bergantian. Lurus. 1. Tepuk. 2. Koyong ke punggung tangan dulu. 3. Masih punggung tangan. 4. Menepuk lengan dan bahu. 1. Mulai naik gini. 2. 3. 4. Menepuk pinggang. 1. 2. Menepuk paha. 1. 2. 2. 4. 4. 8. 3. 2. 4. 4. 4. 4. 4. Menepuk samping betis. 1. 2. Jongkok berdiri. 1. Naik. Turun. Buang nafas. 2. Naik. Tarik nafas. Buang nafas. 1. Tarik nafas. Buang. 2. Tarik nafas. Menepuk perut. 1. 2. Gerakan ke 18. Tutup kaki kiri rapat. Jinjit. 1. Naikkan. Dua. Dua. Satu. Dua. Salam sehat.